Lawak dengan sandre ni. Okey. So sebab nak pipok baik kena menapak sikitlah. Okey, Rik. Rik okey. Tak mandi lagi. Kami pun sesat tadi. Gerak ke 7 awal dah. Sekarang dah 8:30. Aduh, pusing-pusing nak cari. So harap tempat ni tak ramai orang lah. Boleh naik pakai kereta tapi parking tak ada. Abang-abang penuh. Menapak sikit lah. Tengoklah macam mana nanti. Menat. Lama tak susah ini. Lawak dengan sandre ni. Betul. Eh, betul ke sini? Cencuh sangat lah. Dah lah, kita try lah. Sampai dah. Mana? Ashraf, jom jalan. Wow. Lepas lagi. Oh, sini dia tenang sikit lah. Tak ada orang. Assalamualaikum. So, Isin dah letak barang. So, ni on the way ambil makanan. Agak jauh, 500 meter untuk ke port nombor 3. Dia ada 2 port, satu kat bawah sekali, kedua port kemah, ketiga port yang kami tiga ni lah. Lupa nak ambil video, saya ambil video. So kena berjalan naik bukit. Backlight. Oh, mampulah. Ha, lawa tak? Okeylah. So hopefully susah gila ni. Baguslah. Good good for help. Tak tahulah audio okey tak. Okey tempat tu. Scene dia menarik. Gitu lah. Orang pun tak ramai for now lah. Mungkin awal lagi. Tapi patutnya kena main awal lagi. Lepas tu sebelum subuh. Lepas subuh nak gerak. So tengoklah ni nak ambil akik sat. Kesian nak bawa. Okay, tu nampak tu akik. Tengok akik. Buat penat. Tu akik. Mana abang bawa akik? Depan tu lagi. Apa lagi? Sup dengan beg hitam tu. Dua tu je kan. Okey. Hai Kit. Bye. Okey. Boleh tahan ni. Susah. Lama tak susah. Kat mana tempat ni? Tempat ni nanti lah saya cerita. Nak cerita kah? Takut viral. Saya rasa ramai orang dah tahu. Cuma tak se, dia tempat dia tak supaya tak apa nama, sebab dia tak, dia dal, agak dal, tak dalam mana sangat lah. Tapi sebab dia kena jalan kaki tu, dia rasa macam dalam kot. Sebab kalau dari tepi jalan tu dekat je. Kalau dari tepi jalan dekat sangat. Cuma nak pergi pot-pot dia agak mencabar. Ha, ni kemah. Pot kemah. So tengoklah sana tu. Jom sambung jalan. Orang ramai. Okey. So ni member Mimi aku. Siapa nama ni? ZR Ashraf. Yo, eh bukan gaming. Apa? Apa nama YouTube? Ashraf Gaming. Ah, boleh subscribe lah. Ni anak dia, Raisa. Hai. Hai. Amedex juga nak. So kami niat port kami. Port nombor 3 kat sini. So kalau pas subscribe lah di kaki Pokemon. Amin. Pokemon betul. So kalau siapa main Pokemon bolehlah subscribe. Follow ah. Follow. Ada link kat bawah. Ada link kat bawah. Betul-betul.
So ni kawasan dia okey lah untuk budak-budak family santai-santai. Dia kalau nak naik terjun tu atas tu. Haa tu, air terjun nampak tu. Okay, sekarang teman. Jangan lah. Nak basah. Jalan je. Haa, padang ke basah. So, jauh lah. Terpaksa menurun. Kalau nak pergi tandas, ha, selamat lah. Nak kena berjalan ni. Haa, tu jauh. Boleh parking sini. Oh, mak-mak ni okey. Kalau sini okey. Tadi dia nak kena kelok-kelok ni tu lah.